Ya, gabus lagi, coy. Akhirnya dapat juga gabus. Lele jumbo. Foto Frio. Mancingnya mantap. Itu udah sial. Pulai ya. Pisau kari kan. Aku teman-teman akan pakai tembok bulu itu. Sawah, guys. Tempat kita mancing, guys. Mancing ikan betok, guys. Gabus lagi. Gabus lagi. Wah. Anjir. Ya, gabus lagi, coy. Akhirnya dapat juga.
Ya lepas coy. Why? Ya betul. Iya. Ikan betuk, bro. Bayang, peninggal gitu ya. Kari. Oh. Nih. Lele jumbo. Enggak gitu. Gabus lagi, bro. Gabus. Jangan lupa subscribe-nya ya. Betul. Jauh aja. Nggak jauh.